Rezekita hari ni lah orang hantar. Ha. Ada nasi lemak daripada kakak saya. Ada ni daripada kakak saya nasi lemak. Ni kuih daripada Sultan Tanah Terengganu hantar. Ha. Lepas ni ada sambal daging kering daripada Kelantan. Ha. Ini ada rezeki orang hantar juga. Kuih-kuih-kuih. Ha. Ni nak makan dengan chef-chef ramai-ramai kita. Okay, kita makan ramai-ramai kat dalam dapur kita. Semua dah standby nak makan sama-sama, okay? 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 Udang banyak tu je ke? Tak lah dalam satu mangkuk besar. Ha, ni semua dah standby. Kita nak buka puasa ramai-ramai. Okay. Tapi pinggan saya kena letak air lawa tu juga, ya? Takpelah. Kita makan-makan tangan ya, ramai-ramai.